Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syihabuddin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat baru-baru ni jadi viral satu video Berkaitan tentang isu seorang lelaki Yang cuba untuk memberikan teguran terbuka Kepada dua orang wanita yang tidak berpuasa pada bulan Ramadan Jom kita tengok video berkenaan sama-sama dan kita cuba sedaya upaya untuk ambil manfaat ilmu daripada video hari ini. Assalamualaikum salam negaraku Malaysia. Saya sekarang dekat airport Penang. Saya nak apa tengok video ni. saya pergi dekat counter reception dekat airport Penang ni saya beritahu dekat receptionist tu saya kata ada perempuan pakai tudung pakai jubah Duk makan dekat kedai noodles saya suruh reception tu call dekat polis airport untuk pergi tegak perempuan tu bila receptionist ni call dekat polis kat airport ni lepas tu dia beritahu kat saya dia kata polis kat airport kata tak boleh tegok yang tu privacy perempuan tu Mungkin perempuan tu datang bulan Hang mai bulan ke Hang nak pergi bulan ke Takkan yang tu lesen Untuk hang makan depan orang Secara terbuka macam tu Tak ada langsung respect Lepas tu hang pakai tudung pula Hang pakai jubah lagi Apa pandangan orang-orang yang bukan Islam Bila tengok Orang yang berpakaian Muslimah Makan secara terbuka Masa bulan Ramadan Saya jadi jam Tak boleh brain Bila dapat jawapan macam ni Islam ni agama rasmi tapi orang buat Islam ni sekupang dua aja. Kita berikan sedikit reaction berkaitan tentang video itu. Sahabat-sahabat, saya ringkaskan apa yang berlaku. Dalam video yang kita tengok tadi, ada dua orang perempuan atau mungkin lebih dengan anak kecil pun ada dekat situ, dia makan di sebuah restoran yang terletak di Airport Penang, lapangan terbang di Pulau Pinang. Lelaki ni dia tak puas hati sebab perempuan tu dia makan kononnya dia khalayak ramai dalam bulan Ramadan. Selepas tu dia pergi komplain dekat resepsionis, resepsionis pun maklum kepada pihak polis dan pihak polis pun kata tak boleh ambil apa-apa tindakan sebab boleh jadi perempuan tu ada sebab tak berpuasa. Mungkin datang bulan ke ataupun seumpama dengannya. Jadi kawan ni dia masih lagi tak puas hati dengan jawapan daripada reception tu. Jadi dia buatlah post ini yang disebarkan di media, media sosial. Saya percaya dia ni juga adalah content creator. Sebab kalau kita tengok dekat baju dia tu ada DJI. Ada satu mikrofon sama ada brand ini ataupun yang seumpama dengannya. Brand ni bukan murah dan biasanya orang yang bukan content creator dia tak akan ada brand ini. Jadi kita tahu bahawa lelaki tadi adalah content konten kreator disebabkan ia adalah recording yang terancang dan konten kreator ini dia tak pu hati dan dia buatlah post ini dan disebarkan ke media-media sosial milik beliau. Saya tak tahu apa tujuannya secara khusus tetapi apa yang saya nampak dia telah menunjukkan sikap yang tidak wajar di dalam menghadapi isu-isu seperti ini. Sahabat-sahabat, sebelum saya nak mulakan ulasan, saya nak sebut bahawa perkara yang paling jelas dalam video ini ialah sikap kita yang begitu semangat nak buat amal ma'ruf, nahi mungkar. Tetapi kita telah mengenepikan satu aspek yang paling penting iaitu aspek ilmu pengetahuan yang sepatutnya menjadi perkara pertama untuk dihadang. Sahabat-sahabat, Imam Ibn Jauzi Rahimullah dalam kitabnya Talbis Iblis, dia sebut, jika anda sudah miliki buku Talbis Iblis ni, anda rujuk pada muka surat 241 yang bertajuk Talbis Iblis terhadap pelaku amal ma'ruf mungkar. Di situ Ibn Jauzi Rahimullah menyebutkan bahawa Adapun apabila orang yang beramal ma'ruf nahi mungkar itu adalah orang yang bodoh, maka syaitan akan mempermainkannya. Syaitan menginginkan agar kerosakan yang ditimbulkan oleh amar ma'rufnya lebih banyak daripada pembaikan yang dihasilkan kerana mungkin dia melarang sesuatu yang sebenarnya dia menurut ijma' ulama' atau ada kalanya dia mengingkari penafsiran pelaku yang mungkin diikuti oleh beberapa mazhab. Kadang-kadang dia merosakkan pintu, memanjat dinding dan memukul pelaku kemungkaran bahkan hanya menuduh sembarangan. Jika mereka menjawab persoalannya dengan kata-kata yang sukar difahami, maka meledaklah kemarahannya demi membela dirinya. Selalunya dalam keadaan ini dia sebenarnya menedahkan sesuatu yang sepatutnya diperintahkan syariat untuk ditutup. Ini yang disebutkan oleh Ibn Jazir dan Allah dalam buku Perangkat Iblis yang sudah berusia lebih 800 tahun yang lepas. Menariknya apa yang disebutkan oleh Ibn Jauzi ini sedikit pun tidak berubah pada hari ini. Poin Ibn Jauzi ialah dia nak kata orang yang bodoh dalam melakukan amal makruf dan nahi mungkar boleh dimanfaatkan oleh syaitan untuk menjalankan kerja-kerja syaitaniah. Yang kedua, ada kemungkinan orang yang melakukan amal makruf dan nahi mungkar dia salah dalam menafsirkan hukum agama. Yang ketiga, orang yang melakukan amal ma'ruf dan nahi mungkar boleh melakukan tindakan yang berlebihan seperti merosakkan, memukul atau menuduh tanpa bukti. Yang keempat, reaksi yang keras boleh berlaku jika mereka merasa dipersoalkan atau dipertikaikan. Dan yang kelima, kadang kala tindakan amar makruf dan nahi mungkar yang salah boleh mendedahkan aib yang sepatutnya ditutup mengikut syariat. Sahabat-sahabat, kalau kita tonton video tadi, kemudian kita tengok kenyataan Ibn Jawzi, banyak sifat-sifat yang telah disebutkan oleh Ibn Jawzi itu terdapat di dalam video berkenaan. Anda boleh nilaikan sendiri dan ambil manfaat daripada kenyataan berkenaan. Sahabat-sahabat, kalau ada orang Islam makan depan sekolah, makan di bazar Ramadan secara terbuka, maka memang patut kita tegur kerana tempat-tempat itu adalah tempat umum yang biasanya bukan tempat orang yang diberikan keunzuran. Tapi, kalau orang tu dia makan di tempat musafir, seperti di airport yang kita tengok tadi, atau di restoran tertutup, maka tak ada masalah dalam hal ni kerana mereka makan di tempat yang sepatutnya. Kanak-kanak, guru-guru wanita yang yang tidak berpuasa, boleh saja mereka makan di kantin sekolah kerana ia bukan tempat lepak pelajar yang berpuasa. Maka tak ada masalah untuk mereka makan di situ. Tak perlu mereka bersembunyi sembunyi makan sampai saya tengok ada yang makan di dalam bilik air, di dalam tandas. Itu perkara yang tidak patut kerana tempat itu bukanlah tempat untuk makan. Bahkan tidak boleh dianggap orang-orang yang seperti ini yang telah makan ataupun tidak berpuasa dan makan pada tempat-tempat berkenaan dianggap menodai kemuliaan bulan Ramadan. Tidak patut kerana mereka telah makan di tempat yang sepatutnya. Airport ataupun R&R ialah tempat orang yang musafir. Orang yang dekat situ sama ada dia melancong nak pergi ke satu tempat satu tempat yang lain yang Allah Ta'ala telah benarkan untuk mereka tidak berpuasa. Jadi tak ada masalah mereka makan di airport. Tak ada masalah sikit pun dekat situ. Jadi kita jangan berlebih-lebihan di dalam hal berkenaan. Saya nak ajak anda sahabat-sahabat untuk terbuka lebih dalam bab isu ni untuk kita dengar satu video daripada seorang ustaz yang dapat PhD berjanggut lagi ada kelulusan agama yang cukup baik dan dia makan di bulan puasa di airport. Bahkan dia siap upload video berkenaan di media sosial dengan tujuan untuk memberikan pelajaran. Kita tonton video berkenaan. Berkenaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Akhir ukhti rahmatullah Di antara buat musafir itu Untuk tidak berpuasa Allah sebutkan dalam Al-Quran hal itu Apalagi kalau dia nggak enak badannya Capek Tapi kalau dia merasa nyaman Boleh aja dia lanjut puasa Tapi yang jelas Tetap itu dihitung hutang Dan kau harus bayar hutang hukum buat musafir Faman minkum Kata Allah Yang dalam perjalanan atau yang sakit, fa'iddatum ayam. Ganti di hari-hari yang lain. Jadi boleh kok ganti di hari lain. Jangan memaksakan diri khususnya kalau yang kecapean. Jadi kita dah tengok video berkenaan. Adakah sudah jelas? Kalau anda belum jelas lagi, saya nak kongsikan kepada anda tentang satu hadis yang membuktikan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri dia tidak berpuasa dan minum di hadapan orang yang berpuasa. Tetapi tempatnya adalah tempat permusafiran. Persis seperti mana keadaan yang ada dalam video tadi. Sahabat-sahabat, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma dia cerita. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة فصام حتى بلغ عسفان ثم دعا بماء فرفعه إلى يديه ليريه الناس فأفطر حتى قدم مكة وذلك في رمضان فكان ابن عباس يقول قد صام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفطر فمن شاء صام ومن شاء أفطر رسول صلى الله عليه وسلم دي pernah keluar daripada Mekah ke Madinah ketika peristiwa dengan keadaan berpuasa Ramadan sehingga sampai di kawasan yang bernama Usfan baginda meminta air lalu dibawakan air ke hadapan baginda sehingga dapat dilihat oleh orang ramai lalu baginda berbuka puasa sehingga baginda sampai ke Mekah ini berlaku dalam bulan Ramadan Ibn Abbas dia sebut lagi dia kata sesungguhnya Rasulullah SAW berpuasa dan ada waktu dia tidak berpuasa siapa yang mahu maka dia berpuasa dan sesiapa yang mahu sebaliknya maka dia tidak berpuasa. Hadis ini sahih riwayat Imam Al-Bukhari. Kalau sahabat-sahabat belum dapatkan buku Sahih Al-Bukhari, dapatkan segera. Ini saya letakkan dekat bahagian description. Full dalam bahasa Melayu, sesuai untuk beginner, sesuai untuk orang awam membaca hadis-hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelas dalam hadis yang kita bacakan tadi menunjukkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri dia tidak berpuasa dan minum di hadapan orang yang berpuasa. Isu ini tak pernah menjadi masalah kepada para sahabat. Tak pernah menjadi masalah kepada para tabiin pada tabi' tabi'in kepada ulama-ulama zaman berzaman tetapi tiba-tiba ia menjadi masalah kepada content creator yang niatnya baik cuma caranya tidak betul sahabat-sahabat saya tahu anda berpuasa tapi janganlah kita rasa aib kepada orang yang tidak berpuasa Sampai mempertikaikan tudung, jubah wanita-wanita yang tidak berpuasa itu dan sebagainya. Saya rasa ini perkara yang dianggap sebagai sudah melampau. Sahabat Nabi Anas bin Malik cerita tentang keadaan diri mereka pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau, "Safarna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, ya'ib sa'im 'ala al-muftir wal muftir yuftir sa'im." Kami para sahabat bermusafir bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bulan Ramadan. Tidak ada seorang pun yang ber berpuasa berasa aib dengan orang yang tidak berpuasa ataupun orang yang tidak berpuasa berasa aib dengan orang yang berpuasa hadis ini sahih riwayat imam muslim jadi sahabat-sahabat kita ambil pengajaran di sini awak nak puasa tak puasa tak ada masalah lagi-lagi dekat airport tak ada masalah untuk orang tak berpuasa dekat situ dia nak makan ataupun sebagainya silakan kerana itu adalah tempatnya orang-orang yang musafir tapi kalau dia makan di luar daripada kawasan berkenaan patut dipertanyakan patut dipersoalkan tapi kalau dekat tempat-tempat seperti itu selagi lagi awak nampak pula orang makan di R&R tak perlu lagi lah kita pertikaikan kerana ia adalah perkara yang tidak patut dan tidak perlu Wallahu ta'ala alam sahabat saya harap video hari ini dapat memberikan manfaat kepada kita dan dapat menambahkan ilmu pengetahuan kita dapat upgrade ilmu kita di samping saya sentiasa berharap nak upgrade ilmu sendiri saya juga nak menggalakkan anda untuk upgrade ilmu kita masing-masing oleh sebab itu saya ada buat satu combo nama dia combo upgrade ilmu yang saya letakkan dekat bahagian bawah ni anda beli buku-buku berkenaan ada 9 buah buku semuanya ia sangat bagus untuk tambah ilmu kita untuk upgrade amal kita menjadikan kita lebih baik di dalam beramal Wallahu ta'ala alam sahabat saya harap video hari ini bermanfaat jika anda rasa video hari ini bermanfaat tekan share semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama jumpa lagi dalam video reaction seterusnya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh